Guys, kembali lagi bersama Abu Kids Video. Hari ini saya akan bermain Roblox dan kita bermain game Unbroken Heaven. Sekarang ada brand new update. Dia macam Halloween. Ya guys, sebab dia tak boleh ni kuningkan misal tu. Dan sini adalah movie yang terbetul. Okey, movie terbetul. Okey, itu adalah kawan dia. Dan dia perlu hacker. Okey, dia buat macam hacker sikit. Dia kesian hari tu kena tumbuk. Saya rasa dia kena tumbuk. Okay, dia kena tumbuk guys. Dan dia kena tumbuk. Saya tak tahu. Okay. Saya ada rahsia untuk nak bagi saya korang nampak di sini ada office abang pun dan sini abang tu itu boleh jalan tak tahu kita akan mencari ibu nak melu Saya ada nampak satu game. Dia boleh tembus. Saya
Halloween. Yeay. Kita akan ambil. Oke, korang kalau nak tengok rahsia Melayu, awak letak ni bau macam biasa. Korang nampak benda ni, korang masuk, dia ada macam cave tau. Belum brand new update lagi, saya dah tahu. Jaga-jaga sini. Okay, korang tengok di sini. Korang naik atas ni dan bawa ke apa ni. Saya tak tahu. Di sini korang akan tembus sini ke base. So macam ni, korang masuk dekat ni. Lepas tu korang ada tempat kat sini. Do not enter maksudnya. Okay, korang masuk di sini. Jaga-jaga sini agak kotor sikit. Biasa, korang ikut je dan korang akan tembus ke bank. Ambil kolam. Trick or treat. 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 Sini ada tanda-tanda slow down, maksudnya pelan sikit. Slow down, trick or treat. Maksud dia, dia kena slow. Kita kena turun slow. Turun slow sebab mana-mana kan ada orang trick treat dekat waktu apa ni, dunia Inggeris. Dia trick treat kat rumah orang lain. Trick or treat. Satu. Trick or treat. Abang dia. Nombor dua. Trick or treat. Okay. Ada adik. Trick or treat. Okay guys, sampai sini video saya. Dan juga siapa yang menonton saya punya video, please subscribe my YouTube channel Abu Kids Video dan komen banyak-banyak. Like banyak-banyak.